Dalam pada itu, pihak Polis Raja Malaysia PDRM telah mengenal pasti hampir 100 kawasan panas pada pilihan raya umum ke-15 di seluruh negara. Ketua Polis Negara Tan Sri Akhil Sani Abdullah Sani mengesahkan semua lokasi berkenaan dikenal pasti. Menerusi risikan PDRM melibatkan kempen serta sentimen emosi parti-parti bertanding. Jelas beliau, penugasan sewajarnya juga telah dibuat sebagai usaha meredakan suasana panas apabila tempoh berkempen bermula 5 November ini. Masyarakat yang terlibat kempen juga dinasihat berkempen secara berhemah dan tertib. Dan saya percaya semua mereka yang terlibat dalam berkempen ini sedia maklum apa perkara-perkara yang boleh mereka lakukan dan apa yang mereka tidak boleh lakukan. Ini semua hanya untuk memastikan bahawa semua situasi keteteraman dapat kita pelihara. Jadi kita pun sedia maklum dan kita telah lihat contoh-contoh di luar-luar negara. Apabila keadaan keteteraman tidak terkawal, bukan sahaja ia merugikan kepada anggota masyarakat sendiri, bahkan ia menjadi tragedi lah pula. Lebih 80,000 pegawai dan anggota PDRM akan ditugaskan sepanjang tempoh PRU ke-15.